Soalan politik tak payahlah. Okey. Apa tu? Selamat maju jaya kepada dia. Maybe yang macam kita tu akan keluar. Nanti kita akan keluar sini. Okey. Okey. Ini habis pada listen the before. Before belum lagi. Kita belum kau pengkonsen lagi. Okey. Next statement. Okey, thank you so much. Okey. Saya saksi lagi ya. Bagi laluan di calon semalam.